Oh, bayar je dekat hotel dah. Ya butir masa tu, butir emas kot harga 1000. Ha, teman kala kata butir duit kak, 1000. Ha, tu hal kaknya. Pala ni harga naik, harga emas naik. Kita butir itu. Ha, bayar hari itu. Gelkah hari itu. Oh, gelkah hari itu. Ha. Oh, tak. Ha, bayar harga ni naik. Ha, tu naik, tu nak jadi rebah lah. Ha, tu dia.